Assalamualaikum, saya Safwan. Saya Zulina. Dan kita boleh kenal Little Unicorn daripada awal saya. Bermula tahun 2015. Anak pertama masa tu ni, anak ni yang besar ni. Baru-baru yang ni lah kita buat newborn. Sebab apa kita ambil service Little Unicorn? Sebab dia punya service awesome. And then service terbaik dan dia punya gambar hasilnya memang cantik, kita suka. So kalau ada anak 4, 5, 6 pun insyaallah, insyaallah berkekalan lah. Macam tu. So tak sempat lah nak cari orang lain sebab service ni dah best. Awesome.